Squash menempati ramalan apabila membutirkan dua pingat emas menerusi acara berpasukan lelaki dan wanita. Vanessa Raj menang 3-0 menewaskan Yeni Rohma untuk Malaysia mendalui 1-0. Rachel Arnold memastikan emas milik Malaysia selepas menewaskan pemain nombor 1 Indonesia Yuliana Chatur 3-0. I think my teammates play really well. Rachel going all out and we just wanted another goal for Malaysia. As, everyone was expecting it, but we had to really slog and try our best to get it because Indonesia was playing really well. I think it's amazing. We get to win another goal for squash, 2 goals, and it's pretty excited to see what's coming next. Sementara pasukan lelaki melakar kemenangan ke atas Singapura untuk meraih pingat emas. Kem memanah negara turut menyumbang emas menerusi trio negara Khairul Anwar Muhammad, Haziq Kamarudin dan Muhammad Ikram Joni dalam acara recurve berpasukan. Memanah negara menang ke atas pasukan dari Indonesia menerusi penentuan atau shoot-off dengan 29-27 selepas kedua-dua finalis terikat 2 sama. Kali terakhir Malaysia memenangi emas acara recurve berpasukan adalah tahun 2007 selepas tidak dipertandingkan pada edisi 2009 dan 2013. Pelayaran terus cemerlang apabila menghadirkan 2 pingat emas untuk Malaysia. Emas pertama hadir menerusi Muhammad Fauzi dalam acara Optimis bawah 16 tahun. Beliau mengumpul 12 mata selepas 7 perlumbaan menewaskan wakil Thailand Sutton Yan Pinat yang meraih 16 mata. Gangsa milik tuan rumah Daniel Ian Toh. Manakala Nur Ashikin Muhammad Syed Nuraisha Jamil meraih emas menerusi acara 470 wanita berpasangan. Gandingan Malaysia ini meraih 13 mata mengatasi duo Thailand Narisara Yusawat Panida Suksompon yang meraih 18 mata melengkapkan podium pingat pelayar tuan rumah Savannah Kia dan Amanda Ng.